Okay. Untuk plan Homebois kedepannya, saya harap kita semua ataupun Homebois boleh buat dengan lebih baik. Kita boleh tingkatkan disiplin kita. Dalam masa yang sama, kita cuba memperbaiki apa kelemahan kita, terutama dari segi decision making dan juga yang disiplin lah. Dan untuk, saya rasa untuk kekalahan hari ini, kita semua sedia maklum yang performance kita secara keseluruhannya tidak memberangsangkan. Jadi kesalahan ini tak boleh disandarkan kepada player-player saya. Dan of course, saya akan mengambil tanggungjawab sebagai head coach. Hasil daripada kekurangan, mungkin kelemahan suatu di training, kurang penerapan disiplin dan sebagainya. Jadi saya sebagai head coach, Homebois, saya melepaskan jawatan saya lah. Okay, saya akan mengundurkan diri daripada Homebois. Wait. Melepaskan jawatan saya lah. Wait.